Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Hari ini tim Tabikun Tanah Dijaga hasil luar biasa. Kita ada di Kampung Belimbing. Dan bersama kita ni Pak Din. Dulu masa padi usia Pak Din 7 hari atau 10 hari tu, dia mula melepasi pada saya saja. Yeah. Jadi kali kedua saya datang musim ni dan alhamdulillah saya lebih kurang 2 bulan 2 minggu lepas saya sedih tengok keadaan kawasan ni banjir habis tenggelam. Berapa hari tenggelam Pak Din? Satu hari satu malam lah. Boleh katakan dekat dua hari satu malam. Dua hari satu malam lah? Haa. Itu sedih kan? Haa, ya lah. Apa nak bakar? Haa, apa nak bakar? Padi dah hijau dah nampak putih. Nampak putih? Ni padi nuklear? Padi nuklear yang saya buat. Okey. Hari tu kita cakap pasal kualiti padi nuklear selepas kita rendam, kita tengok persembahannya cantik. Persembahannya okey. Cantik kan? Ha. So, ni pada usia 30 hari ni. Haa. Pak Din, apa yang Pak Din boleh kongsi dengan kita bila padi nuklear guna musim ni? Dari segi pertumbuhan dia macam mana Pak Din? Pertumbuhan dia kalau boleh tengok kamera Pak Din. Cantik lah dia punya pertumbuhan dia. Ya. Dia punya tu, tapi kita kena kawal jugalah. Kena kawal lah. Berbanding dengan benda-benda lain sebelum ni macam mana Pak Din? Benda yang lain sebelum ni saya pakai ialah dia naik-naik, tapi tak semacam ni lah dia tu untuk nampak lebat. Dia punya pertumbuhan dia tu. Nampak lebat, nampak sekata. Dia banyak banyak lah. Alhamdulillah. So, kuatir dengan padi nuklear? Katanya memang saya kuatir lah. Kalau boleh besok pun nak bawa ni juga. Nak bawa ni juga? Macam mana yang boleh mula idea nak tanam padi nuklear ni? Ini atas tengok kerjaan kawan-kawan tu macam mana kah? Kerjaan ni kita pergi ke kilang Atuan Haji Makno, bertanya dengan Cik Jamal sana berkenaan padi nuklear apa semua. Jadi dia dah bagi panduan apa semua, jadi kita berminat lah. Alhamdulillah. So kalau boleh Pak Din, jadual padi cantik Tabikun tu ikut sepenuhnya. Ikutlah kan. Membaja, waktu vitamin, meracun dan berbagai lagi. So Pak Din, terima kasih banyak. Ni hari tu saya beritahu, kata saya nak bawa orang agensi nuklear datang. Saya ingat lagi sebulan lagi saya ingat kita boleh bawa ni. Kan padi dah nak elok kan, 60 hari kan. Dah 60 hari padi dah kan nak bunti. Nak keluar dah. Bunti besar dah. Tak keluar lagi. Jadi kalau boleh kita buat orang kata apa, seruan di sini. Kalau boleh pihak agensi datang kan. Sebab kita nak jadikan apa kata Melaka ni pengeluar padi nuklear atau pengguna padi nuklear. Jangan dikata kawasan Jelapang dia boleh buat. Betul. Kita juga boleh buat. InsyaAllah. So tengok cantik. Kameraman tolong ambil sikit. Dulu kawasan ni banjir habis tenggelam habis. Okay, pusing pelan-pelan tu kameraman. Jadi tu. Elok, alhamdulillah. So Pak Din, terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Hari ni buah tangan saya buah nenas saja Pak Din. Cukup Pak Din lah. Setiap kali datang ada buah tangan. Alhamdulillah. Amin. Baik. Terima kasih lah. Alhamdulillah. Baik. Terima kasih Pak Din. Assalamualaikum.